hari ini seperti biasa kita sambung apa pelajaran kita yang kita dah belajar minggu lalu iaitu kita akan belajar tajuk kita hari ini adalah bagaimana kita nak extract minyak kelapa sawit daripada buah kelapa sawit yang mana dia berkaitan dengan pelajaran kita minggu lepas iaitu kita belajar tentang proses fotosintesis yang mana awak tahu dalam proses fotosintesis, tumbuh-tumbuhan membuat makanan sendiri. So, sebelum saya teruskan dengan pelajaran kita mengekstrakkan minyak kelapa sawit daripada buah kelapa sawit, sekarang saya nak bawa pelajar-pelajar terus ke Taman Sains untuk kita lihat pelajaran kita yang minggu lalu iaitu proses fotosintesis. Jom kita pergi keluar. Tadi dalam kelas, sekarang kita dah pergi ke Taman Sain. So dalam Taman Sain kita sambung apa yang kita belajar dalam kelas iaitu proses fotosintesis. Awak tahu proses fotosintesis ialah proses di mana tumbuh-tumbuhan membuat makanan sendiri. Iaitu lebih tepat tumbuh-tumbuhan hijau membuat makanan sendiri. Untuk berlakunya proses fotosintesis, dia ada empat syarat. Satu, mesti ada apa? Karbon dioksida. Dari mana datang karbon dioksida? Daripada kita, manusia. Kita mengeluarkan gas apa? Hmm, oh, karbon dioksida keluar. Siapa ambil? Tumbuhan ambil. Satu. Kedua, dia memerlukan apa? Ah, cahaya matahari. Cahaya mata dia orang lihat sekarang. Panas. Memang sesuai untuk teman tumbuhan melakukan proses yang saya sebutkan tadi. Fotosintesis. Tiga. Mesti ada apa? Air. Air dari mana dia ambil? ah dalam tanah. Dalam tanah ada air. Pagi tadi dah hujan. Sudah ada cahaya matahari. Ada carbon dioxide. Pokok ni sedang apa? Happy. Sebab dia sedang membuat apa? makanan sendiri. Faham tu? Dan yang paling penting sekali ialah yang keempat. Iaitu klorofil. Ha, ini dia. Klorofil ni warna apa? Ah, warna hijau. Kalau awak lihat, semua daun berwarna hijau. Fungsi klorofil ni apa? Menyerap cahaya matahari. Cahaya matahari yang datang tu diserap. Diambil cahaya matahari. Air diambil. Kemudian karbon dioksida diambil. So bila ada empat syarat, hasil dia ialah apa? Buah. Ha, ah, buah tu hasil dia. Dan lagi satu hasil dia ialah gas. Gas apa? Gas apa kita ambil? Ah, ha, Gas oksigen. So kita bagi tumbuhan gas karbon dioksida, kita dapati hasil yang kita dapat ialah gas oksigen. So apa yang kita nak belajar hari ini ialah buah yang dihasilkan. Ha ni dia buah. Buah inilah yang menyebabkan negara kita jadi kaya raya. Dalam kaya boleh raya lagi. Sebab apa? Sebab negara kita ada apa? Ami buah kelapa sawit. Ah ha, inilah yang kita nak belajar hari ini di dalam makmal. Yang mana awak buat betul-betul Awak ingat proses yang berlaku, insyaAllah dalam exam, awak boleh jawab. Any question to ask? Okey, sekarang awak dah tahu proses fotosintesis. Kita akan masuk ke dalam makmal, kita akan teruskan dengan aktiviti kita, iaitu eksperimen kita. Bagaimana kita nak mengeluarkan, iaitu minyak daripada buah kelapa sawit. Kalau saya lihat proses BDP yang saya bawa, saya suka bawa pelajar-pelajar merasai apa itu sains. Saya lebih suka bawa mereka di luar, umpamanya mereka lihat sendiri apa yang nak saya ajar, supaya apa yang saya fikirkan dengan apa yang pelajar fikirkan adalah sama. Contohnya hari ini kalau kita lihat, saya mengajar mereka bagaimana proses fotosintesis supaya mereka lihat fotosintesis berlaku pada tumbuh-tumbuhan sahaja. So, bila saya buat, saya rasa pelajar-pelajar saya faham dan gembira dengan apa yang saya buat di luar dan juga di dalam makmal. Itu yang saya rasa pelajar-pelajar saya dapat merasai dua suasana, di luar dan di dalam makmal. Kalau awak lihat, kalau awak perah minyak daripada buah kelapa sawit ini, orang dapati warnanya warna keemasan. Daripada buah inilah maka terhasil macam-macam benda yang boleh kita dapat di dunia sekarang. Contohnya kalau kita lihat coklat yang awak makan. Buat daripada buah kelapa sawit. Awak mandi gunakan sabun. Sabun yang digunakan tu juga buat daripada kelapa sawit. Okay? Okey. Sebelum itu kita akan lihat kita fokuskan kepada eksperimen yang berkaitan dengan peperiksaan awak. Apa yang saya nak ajar awak hari ini adalah bagaimana kita nak extract, nak mengeluarkan minyak kelapa sawit daripada buah dia. Yang mana kita lakukan di dalam makmal. Bukan kita lakukan di dalam factory. Factory satu kilang yang besar. Mereka ada proses yang banyak perlu mereka lakukan. Hinggakan menghasilkan minyak yang begitu cantik seperti ini. Tapi kita tidak. Kita hanya dapat gambaran bagaimana minyak kelapa sawit ini diekstrakkan. Awak dapat gambaran dan cuba ingat kemudian jawab dalam peperiksaan SPM awak dalam bulan 11 nanti. Yang mana dalam eksperimen yang awak buat ni mestilah berhati-hati. Pertama, kalau kita lihat dalam mengekstrakkan minyak kelapa sawit, pertama proses yang perlu kita lakukan di sini adalah proses pengstirilan. Dalam bahasa Inggeris, sterilization. Pengstirilan maksudnya, awak ambil buah ni, awak letak air, okay, awak ambil air, air, kita lihat ini air, awak letak buah ni, Awak akan letak sekejap lagi, letak berapa? Sekurang-kurangnya satu kumpulan, awak letaklah sepuluh. Saya letak dua saja. Tujuan dia, pensterilan. Pensterilan selalu ditanya dalam exam. Yang mana bila awak letak saja awak didikan dengan menggunakan penenuh bansen, awak dapati tujuan dia untuk membunuh bakteria yang ada dalam buah ni. Ada bakteria yang suka makan minyak ni. Kemudian ada fungus yang tumbuh di sini. Sebab tu di kilang-kilang kalau awak lihat, buah ni jatuh saja cepat-cepat dihantar ke kilang. Sebab apa? Sebab kita tak nak biarkan lama bakteria dia makan buah ni. Proses yang pertama ialah untuk apa? Ha, membunuh bakteria dan fungus. Dan lagi satu juga untuk melembutkan buah ini. Awak panaskan lebih kurang 15 minit sekejap lagi. Bila air dah mendidih, maka bakteria dah mati. Lepas awak dah didihkan, jangan lupa awak matikan apa? Penunu Bansen. Ini dia. Penggunaan penunu Bansen. Ini bahaya. Kalau awak salah guna, dia boleh jadi apa? Oh, Bom. Salah-salah buji habis. Okey, awak nak buka ni, pastikan awak pakai apa? Ha, mancis dulu. Nyalakan mancis dulu. Dah nyala, baru buka. Faham tu? Baru pasang. Jangan awak buka, baru nak cari mancis. Eh, mana mancis? Ha? Mancis mana? Gas dah banyak. Fatin dah bau gas. Awak pasang saja bung hidung Fatin hilang habis. Meletup bang. Itu salah. So apa yang perlu awak ambil bahan ini panaskan di bawah. Didihkan. So awak didih, awak lihat. So bila dah didih, dah dah cukup lembut, awak ambil jangan ambil dengan tangan. Faham tu? Okey, saya akan bagi awak kain, awak ketuk dan kain, awak letak di bawah. Lepas tu awak ambil buah tu dengan apa? Ha, dengan penyepit. Jangan ambil dengan tangan. Awak pakai penyepit ni. Ambil. Ambil ni. Letak kat dalam mana? Ha, letak kat dalam jubin. Letak dalam ni lebih kurang 5 ke 6 ke 10 ke Lepas tu ada pelajar apa? Tumbuk. Tumbuk ni untuk apa? Ha, untuk menanggalkan sabut daripada tempurung. So bila awak dah tumbuk, dah tanggal, dah tanggal dia punya uh, sabut dengan tempurung, awak letak sabut tu dalam kain penuras. Tadi 10 biji kan? Asingkan biji dia, kemudian awak apa? Perah perah letak dalam tabung bika yang lain. Perah, awak tengok minyak dia. Sama tak seperti ini? Okey. Okey. Tadi proses apa tadi? Pertama, apa sterilan? Kedua, awak tumbuk. Tu proses apa? Bukan penanggalan. Penanggalan maksudnya itu dikilang. Yang awak tumbuk tadi adalah proses apa? Pencernaan. Awak asingkan sabut dengan tempurung. Lepas awak dah asingkan, awak perah. Awak nak asingkan di antara sabut dengan minyak. Itu proses apa? Penurasan. Bila awak dah turas, baru dapat minyak. Okey, secara awak faham. So, awak cuba buat eksperimen ini. Sampai awak dapat minyak yang saya nak lihat tu. Yang mana awak ingatlah untuk peperiksaan SPM awak. Satu kumpulan satu. Pendekatan yang saya gunakan hari ini adalah pendekatan tunjuk cara. Yang mana saya tunjuk cara bagaimana nak melakukan eksperimen. Kemudian saya terangkan precaution dia. Iaitu kaedah-kaedah keselamatan semasa menjalankan eksperimen. Bagi saya, kalau saya lihat untuk seseorang kejayaan pelajar tu adalah perlu dimainkan oleh guru itu sendiri. Kita jangan mengharapkan pelajar-pelajar tu pandai. Sebenarnya bagi saya pelajar-pelajar tu perlu dididik, perlu diajar sebab dalam kelas mereka tak tahu apa-apa. Yang akan membimbing mereka adalah kita. Cara pengajaran kita mesti berubah-ubah mengikut selera mereka. Mereka adalah generasi Y yang perlu banyak perubahan. Dia nak beraneka. Saya perlu buat lawak jenaka sedikit. Saya begu perlu beri soalan-soalan yang mereka minat dan mudah untuk jawab. Kemudian akhir sekali barulah pada soalan-soalan yang susah. Saya dapati barulah bila dia minat dengan cikgu tu, barulah secara tak langsung dia minat dengan mata pelajaran tu. Itu pandangan saya. So, akhir sekali awak dapat minyak macam ni ya. Eh? Excuse me. Ini ha, minyak dia. Ha, Fatin berjaya. Tapi dia tekan kuat sangat. Sampai sabut dia pun keluar juga. Awak peras sampai dapat minyak dia saja. Ini minyak dia warna keemasan. Warna emas. Ini eh, proses apa ni? Proses penurasan. Okey, bagus. Ha, PDP yang saya bagi tadi adalah sesuai untuk bagi semua tahap. Yang mana eksperimen yang saya jalankan adalah cukup sesuai bagi semua tahap iaitu tahap lemah, sederhana maupun yang pandai. Awak mesti pandai gunakan kaedah eksperimen untuk menyelesaikan soalan awak. Kalau boleh jangan tiru. Salah tak apa. Awak baca soalan, fahamkan, cuba jawab. Kalau betul, Alhamdulillah. Kalau salah, saya bimbing awak. Okey, cuba eh. tak puasa dia bertenaga tu. kawan dua orang Tak sabar dia geram, Tanpa dalam buku makmal eh. Nampaknya apa yang buat waktu hasil. Hasil bagi setiap kumpulan tu yang saya nampak berjaya. Okay. Yang mana awak dapati daripada proses pengeksekan buah kelapa sawit, awak dapat minyak kelapa sawit. Okay. Minyak kelapa sawit itu kalau awak lihat, hasil daripada proses ini, iaitu proses pengeksekan minyak kelapa sawit daripada buah kelapa sawit, kita dapat minyak seperti ini. Inilah hasil daripada kilang. Ini hasil daripada makmal. Ha, beza dia. Kita tak buat proses penulinan. Dia buat proses penulinan. Okey, inilah hasil dia. Awak tahu, daripada minyak kelapa sawit ini... ...dalam ini ada vitamin. Vitamin A dan G. E. Minyak kelapa sawit boleh makan. So, dengan tu dijadikan coklat. Awak makan, sedap. Nanti kalau awak rasa... ...kalau awak nak rasa minyak kelapa sawit dalam bentuk coklat, sila lambik sekejap lagi. Selain daripada itu digunakan untuk buat apa? Ah ha, sabun. Daripada minyak ni awak lihat dia buat sabun. So bila awak mandi sabun ni tujuan dia untuk apa? Ah ha, menanggalkan kekotoran. Kemudian digunakan untuk buat apa? Lilin. Digunakan untuk buat aiskrim yang awak makan di rumah. Digunakan untuk buat margarin. Dan juga tidak lupa digunakan untuk membuat apa? Adawat. Ha, so banyak kegunaan dia. Kita cuba. Ada soalan? Tak ada. Kalau tak ada, kita lihat soalan yang awak buat tu. Tengok betul ke salah. Okey. Yang pertama, namakan peringkat X. Pertama, pensterilan. Kedua, peringkat apa? Ha, pencernaan. Awak dah buat tadi kan? Awak tanggalkan sabut daripada tempurung. Kemudian di peringkat manakah mikroorganisme pada buah kelapa sawit dimusnahkan? Apa ha, istilah yang awak didikkan tadi, pandai? Kemudian dalam penghasilan minyak itu secara industri namakan peringkat selepas peringkat penurasan. Yes, pandai awak. Sambung lagi soalan pada soalan D. Soalan D kalau awak dia kata apakah M? What is M? So awak lihat gambar raja M tu apa? Minyak. Ha. Awak sebut minyak kelapa sawit Awak sebut minyak salah Minyak ada macam-macam minyak Eksperimen ini minyak kelapa sawit Letak minyak kelapa sawit Then only you get one mark okay? Kemudian seterusnya tambahkan satu jenis vitamin yang terdapat dalam M ha, Satu je vitamin A Atau vitamin E kalau awak tulis A dan E boleh, dua-dua tu betul. Kalau awak tulis A, satu B. B salah, maka A akan jadi salah. Sebab awak bagi satu jawapan yang salah. Sebab dia nak satu, awak bagi satu saja. Okey. Kemudian soalan C. Soalan E, kebat. Kebat kemarin berfikir aras tinggi. Yang mana soalan fikir aras tinggi ni dia kata, kebulatkan okay, pada label untuk menentukan bahagian buah kelapa sawit yang banyak menghasilkan bahan M. Bahan M tu ialah apa? Ha, minyak kelapa sawit. Bahagian mana yang banyak menghasilkan minyak kelapa sawit? Ha, dia suruh apa? Ha, bulatkan. So awak bulatkan. So nampaknya awak tahu jawab soalan peperiksaan. Nampaknya awak berakhir eksperimen dengan berjaya. So dengan itu, ada tak soalan nak tanya selain daripada apa yang kita dah buat hari ini? Kalau tak ada, kalau tak ada, kita berhenti di sini. InsyaAllah kita jumpa lagi pelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih. PT3 di titik berakan kebanyakan soalan melibatkan kebat iaitu kemarahan berfikir aras tinggi. Dalam perisian SPM, lembaga perisian mengatakan 30% soalan dalam SPM ada mengandungi soalan kebat. So saya beri pelajar saya satu soalan kebat. Nampaknya mereka dapat jawab dengan betul. Maksudnya kebat mereka ada dengan syarat mereka faham apa yang diajar pada hari ini. Ya, lagi satu yang menarik ah uh, bagi saya bagi cara cikgu saya mengajar dan bila dia mengajar saya suka cara dia mengajar dan saya dapat apa yang dia ajar. Uh, saya rasa objektif yang saya nak buat iaitu pengekstrakkan minyak kelapa sawit sangat berjaya yang mana setiap lima kumpulan yang mereka buat semuanya dapat menghasilkan minyak kelapa sawit yang dikenaki dan setiap kumpulan rasa puas hati dan bila saya bagi soalan untuk dijawab iaitu dua jenis soalan satu soalan menguji kemahiran berfikir yang lagi satu adalah soalan peperiksaan SPM yang pernah keluar so saya dapati mereka boleh jawab dengan mudah saya rasa hasil daripada eksperimen yang mereka buat. Penerangan daripada saya, maka saya rasa itulah akibat daripada aktiviti di luar dan di dalam makmal yang mana bila mereka gembira, bila mereka love science dengan secara tak langsung, mereka boleh jawab soalan-soalan yang saya beri. Cikgu ada uh, ambil kita pergi taman sains, pelajar yang syarat-syarat fotosintesis lah. Saya harap cikgu mesti kreatif mesti berinovatif mesti pandai menukar cara mengajar mengikut kelas. Bagi pelajar yang pandai, kita boleh dedahkan setiap bulan buat eksperimen. Bagi pelajar yang lemah, cikgu seorang saja buat eksperimen kemudian lain-lain pelajar lihat apa yang cikgu buat. Bila cikgu kreatif, pelajar kreatif, maka pelajaran sains akan diminati oleh ramai pelajar-pelajar sekolah.